Bang, Beyond Soup 6 Jahanam satu. Beyond Soup 6 Jahanam. Kita ada minum baru, Maggi. Nak try Maggi? Okay. Okay. Okay, boleh. Kita try Maggi lah. Okay. Beyond Soup 6 Jahanam dah selatnya. So, Maggi 6 Jahanam. So, kita Maggi lah. Maggi. Panjang. Kita ada apa? Tulang rusuk. Ada paru. Ada keting. Ada ekor. Ada perut. Ada tulang ayam. So boleh pilih lah 6 jenis saja. Kita akan buat 6 jahanam. Ya, abang sodok lah semua. Sodok. Sodok bagi 6 jahanam. Okey, kita sodok. Kita mulalah, kita sodok tulang rusuk 2. Lepas tu kita sodok paru. Kita sodok keting. Kita sodok ekor 2. Kita sodok perut. Kita sodok tulang. Oh, penuh dah. Nah, dah penuh dah. Okey. Okey. Macam biasa lah. Kita letak obak. Bawang goreng. Daun sup. Oh, ini lempah kan? Ini sup awang dan sup sakit selambak. Okey. Maggi. Maggi. Sup. Sup 6 jahanam. So kita ada letak paru, keting, ekor, sulang rusuk, perut. Sedap. Lepas tu selalunya kita dengan cili merah lah. Cili merah dengan cili kicap. Kita ada dua. Okay. Kicap dengan cabai merah. Yang sini kita cabai merah lah. Okey, kita ambil dua-dua. So, nak sodok dua-dua. Sodok dua-dua. Sodok dua-dua. Okey. Kalau ni kena request lah. Kalau tak nak ni, kita asingkan cili lah. Ini kalau orang yang makan pedas, kita sekalikan lah. Satu. Cili merah satu. Dua-dua. Kau ngam. Okey. Terima kasih. Dia ada macam-macam kat dalam dia. Ni Maggi Soup 6 Jahanam.